Besri la khara la bangin gin ko kharela. Cái thằng quấy quấy मासु खाने मासिन्छ दाल खाने पलाउँछ नानी र रिचले खोर्सामा गर्दै बिचमा ए घोडा दुख्योस् कि भाइ अहिले छेमुको आउरे भैँसी बित्नु भाडा उम्दैछ आयो हाबै चारजना चालो दुई तीन गिलास होला त्यो राम्रो थिएन खास कालो साग जस्तो गाई चाहिँ पट्टेमा बाँधेको म चित्त पाक्दैछु Mesti atom ko na. Wala ka damin do. Okay. Harsu? Jangan disukdana. Buat dia bisa senyum dulu. Nak kau nak sekolah? Sana. Itu apa lagi seorang? Kalau sikri nak kesana yang dia outdoor ini. Ini kemana sana? Dah, anak dah. Jadi sama ni kau dicari. Dari usul, kunna bani saya sih malah goreng lo. Lu jangan lepas. Enggak ada mulai dalam sih dah. Mau apa? Thotra guys di tahu mana orang? Hangan ni malah. Kopi cek itu. Di luar. Itu semua kemarin ni. Ikan kala. Tanpa baik tinggal banyak nasi.
Hả? Cota. Khi mới nhỏ là đi, ở bên. Rồi đi cái xong. Đi học tập bạc của nó là. Nè đi. Sao tụi mama? Lo di mo ko det na di ala. Lo. Dai na pin tu kher. Kambar kati tu kher ki bhaja. Ta ni kamti mun cha ni ko ile. Ata hat le khang chiyo. Kita sunde lang ka. Ochal lo ochal. Sara sitra. Bimar ba mo na de bela. Itaro semla. Ko hai sa thula. Men chai. Chichi dau mak la lu ning ko bak le sa sa. Khan chan. Đi, cha. Atu pat kera serang ko ju. Ni tai ya ha ha. Dua lah, langsung pat kera. Sui. Lah. Hai jala. Aduh. Jam sesan ko. Hat dah ni baru. Ha? Hat deh. Itu tu. Mak hatta ni. Kita dole ni kyo. Dari ko. Sudah. Cuma tu je macam macam aku. Silo tan le ka selo jale. Dem na bang harus bang ko. Dah jauh nak tu. Oh ya. Lah nak kesal lah. Ko pala mana wala. Ini di mana dah?